murid-murid, apa khabar anda semua? Cikgu harap anda semua dalam keadaan sihat dan sejahtera. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu memulakan pengajaran hari ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri. Saya Cikgu Uma Dewi, anak perempuan Mohan. Murid-murid boleh panggil cikgu dengan panggilan Cikgu Uma ya. Cikgu mengajar di SJKT Jalan Fletcher, Kuala Lumpur. Pada hari ini, murid-murid akan bersama dengan Cikgu Uma untuk mempelajari suatu topik yang sangat menarik. Adakah anda bersedia? Bagus anak murid cikgu. Baiklah murid-murid, sebelum kita mulakan pembelajaran hari ini, diharap murid-murid bersedia dengan alat tulis dan buku catatan. Murid-murid, mari kita sama-sama imbas kembali tentang apa yang kita telah pelajari pada sesi yang sebelum ini. Adakah anda masih ingat lagi tentang apa yang kita pelajari? Aha, bagus anak murid cikgu. Kita telah mengenali pelbagai jenis prisma iaitu prisma segi empat sama, prisma segi empat tepat dan prisma segi tiga. Kita juga telah membandingkan prisma dan bukan prisma. Hari ini, kita masih lagi berada dalam tajuk yang sama iaitu ruang dengan objektif pembelajaran yang berlainan. Mari kita lihat satu demi satu. Murid sekalian, sekarang kita akan belajar perkara pertama bagi topik ini. Pertama sekali, dapat mengenal pasti bentuk poligon sekata bagi pentagon, heksagon, heptagon dan oktagon. Murid-murid ingat ya, segi tiga dan segi empat juga merupakan poligon. Kedua-dua poligon ini anda semua sudah pun belajar sebelum ini. Yang kedua, dapat menghasilkan corak berasaskan bentuk poligon sekata. Dan yang terakhir sekali, dapat mengenal pasti dan melukis paksi simetri. Jadi, marilah bersama-sama kita pelajari tajuk pengajaran hari ini. Pertama sekali, mengenal pasti bentuk poligon sekata bagi pentagon, heksagon, heptagon dan oktagon. Murid-murid, tahukah anda bagaimana wujudnya nama poligon? Perkataan poligon sebenarnya berasal dari bahasa Greek di mana polus bermaksud banyak dan gonia bermaksud bucu ataupun juru atau sudut. Ini merujuk kepada sesuatu bentuk yang mempunyai banyak bucu yang akhirnya mendapat namanya seperti poligon. Anda semua bertuah sebab berpeluang mempelajari sesuatu yang baharu. Baiklah, murid-murid. Tahukah anda apa itu poligon? Jangan risau. Cikgu akan tolong anda semua. Poligon merupakan bentuk dua dimensi yang tertutup yang dibentuk oleh tiga atau lebih garis lurus sebagai sisinya. Yang kedua, poligon tidak mempunyai sisi yang melengkung. Dan yang ketiga ialah nama sesuatu poligon diberi bergantung pada bilangan sisinya. Jelas tak, murid-murid? Senang sahaja. Ingat tiga perkara ni sahaja. Sekali lagi secara ringkas, murid-murid sekalian hanya ingat tiga perkara sahaja iaitu bentuk dua dimensi yang tertutup, yang kedua dibentuk oleh garis lurus sebagai sisinya dan akhir sekali tidak mempunyai sisi yang melengkung. Cikgu harap murid-murid telah pun memahami maksud poligon. Sekarang, cikgu hendak menguji sedikit minda anda. Murid-murid sekalian, mari kita lihat gambar rajah di sebelah ini. Terdapat tiga rajah yang berlainan bentuk. Bolehkah anda mengenal pasti yang mana satu adalah poligon? Sekali lagi, kita akan merujuk kepada tiga perkara yang telah kita pelajari sebentar tadi. Ayo kita bincang bersama-sama. Sila amati rajah pertama. Perkara pertama, adakah rajah tersebut mempunyai bentuk dua dimensi yang tertutup? Ya, betul. Yang kedua, adakah bentuk tersebut dibentuk oleh garis lurus sebagai sisinya? Ya, betul. Yang ketiga, tidak mempunyai sisi yang melengkung. Ya, betul. Jadi, disebabkan rajah pertama memadai ketiga-tiga perkara, maka ia dikenali sebuah poligon dengan empat sisi. Mari kita sama-sama amati rajah kedua. Perkara pertama,
adakah raja tersebut mempunyai bentuk dua dimensi yang tertutup? Tidak. Yang kedua, adakah bentuk tersebut dibentuk oleh garis lurus sebagai sisinya? Ya, betul. Yang ketiga, tidak mempunyai sisi yang melengkung. Ya, betul. Jadi, disebabkan raja kedua tidak memadai salah satu perkara iaitu tidak mempunyai bentuk yang tertutup, maka ia bukan sebuah poligon. Sekarang, mari kita sama-sama amati raja ketiga. Perkara pertama, adakah gambar raja tersebut mempunyai bentuk dua dimensi yang tertutup? Ya, betul. Yang kedua, adakah bentuk tersebut dibentuk oleh garis lurus sebagai sisinya? Tidak. Yang ketiga, tidak mempunyai sisi yang melengkung. Tidak juga. Jadi, disebabkan raja ketiga tidak memadai dua perkara iaitu salah satu sisinya ialah melengkung dan bukan garis lurus, maka ia bukan sebuah poligon. Aha, murid-murid, sekarang jelas tak cara untuk mengenal pasti sesuatu poligon? Bagus anak murid cikgu. Sekarang, mari kita lihat lebih terperinci tentang poligon. Dalam sebuah poligon, penjuru ialah titik di mana dua sisi bertemu. Pepenjuru ialah garis yang menyambungkan dua penjuru yang bukan bersebelahan. Sila lihat pada rajah yang dipaparkan. Dalam sisi empat ABCD, titik ABCD ialah penjuru. Garis AB, BC, CD dan AD ialah sisi dan garis AC dan BD ialah pepenjuru. Baiklah murid semua, sekarang cikgu akan menerangkan bagaimana untuk menamakan poligon. Suatu poligon dinamakan mengikut bilangan sisi yang dimilikinya. Aha, jom kita lihat bersama-sama. Sila lihat paparan di sebelah cikgu. Sesuatu poligon yang mempunyai tiga sisi dinamakan sebagai segitiga. Poligon yang mempunyai empat sisi dinamakan segi empat. Poligon yang bersisi lima sebagai pentagon. Poligon yang bersisi enam sebagai heksagon. Poligon yang bersisi tujuh, heptagon. Dan akhir sekali, poligon yang bersisi lapan sebagai oktagon. Murid-murid, mari kita cuba ingati kesemua poligon dengan menggunakan jari. Segitiga, segi empat, pentagon, heksagon, heptagon dan oktagon. Mari kita lihat lebih terperinci setiap poligon dengan contoh-contohnya. Cuba lihat paparan di sebelah cikgu. Ia merupakan poligon segitiga. Ia mempunyai tiga sisi dan tiga penjuru. Setiap poligon yang akan cikgu ajar mempunyai bilangan sisi dan bilangan penjuru yang sama. Murid-murid, pernah lihat tak bentuk poligon ini dalam kehidupan seharian? Ha, cuba lihat contoh-contoh ni. Kesemua objek ini mempunyai bentuk yang sama seperti poligon segitiga. Yang pertama ialah papan tanda beri laluan di tepi jalan raya. Yang kedua ialah penyangkut kain yang kita guna untuk menyangkutkan baju, seluar dan sebagainya. Yang terakhir sekali ialah pizza. Mesti murid-murid suka makan pizza kan? Cikgu pun suka makan pizza. Jadi selepas ini, sewaktu makan pizza, murid-murid bolehlah membuat imaginasi poligon segitiga. Mari kita teruskan dengan poligon yang seterusnya iaitu poligon segi empat. Ia mempunyai empat sisi dan empat penjuru. Sekarang lihat pula contoh-contoh pada paparan ini. Yang pertama, gambar jam dinding. Kedua, biskut. Dan terakhirlah pintu rumah. Kesemua objek ini mempunyai empat sisi, maka dikenali sebagai poligon segi empat. Seterusnya ialah poligon pentagon. Ia mempunyai lima sisi dan lima penjuru. Mari kita lihat gambar-gambar di sekeliling kita semua yang berkait rapat dengan poligon ini. Sebagai contoh, bola sepak. Cuba perhatikan reka corak yang berbentuk pentagon pada bola sepak. Kemudian, papan tanda jalan raya yang mempunyai bentuk poligon pentagon. Di mana ya papan tanda ini sering digunakan? Papan ini biasanya terletak di jalan raya berhampiran dengan kawasan sekolah.
Ia bertujuan mengingatkan pengguna jalan raya bahawa kawasan kanak-kanak melintas di hadapan. Gambar yang terakhir ialah cincin berlian yang mempunyai bentuk sama dengan poligon pentagon. Cantik kan cincin tersebut? Sekarang, mari kita lihat pula poligon yang seterusnya iaitu poligon heksagon. Poligon ini mempunyai 6 sisi dan 6 penjuru. Mari kita lihat gambar-gambar di sekeliling kita semua yang berkait rapat dengan poligon ini. Sebagai contoh, gambar pertama ialah gambar sarang lebah yang berbentuk heksagon. Merupakan tempat lebah menyimpan madu yang dikumpulnya. Seterusnya, gambar apa ya murid-murid? Ah, betul sekali. Murid-murid sentiasa menggunakan objek tersebut di sekolah iaitu pensel warna. Bahagian belakang pensel warna mempunyai bentuk yang sama dengan poligon heksagon. Gambar yang terakhir ialah gambar nut yang berbentuk heksagon. Murid-murid mesti dah tahu apa itu nut kan? Biasanya, nut boleh dilihat pada motosikal, kereta dan sebagainya. Nut juga digunakan bersama bolt untuk mengikat atau mengetatkan dua sambungan. Seterusnya ialah poligon heptagon. Ia mempunyai 7 sisi dan 7 penjuru. Mari kita lihat pula gambar-gambar di sekeliling kita yang berkait rapat dengan poligon ini. Sebagai contoh, bekal ubat yang mempunyai bentuk poligon heptagon. Murid-murid, bekal sebegini biasanya digunakan oleh nenek atau datuk kita untuk kegunaan harian di mana mereka memerlukan makan ubat 7 hari dalam seminggu. Jadi, bekal sebegini memudahkan mereka untuk makan ubat tanpa lupa. Gambar yang seterusnya ialah permainan Rubik. Biasanya Rubik didapati dalam bentuk kubus kan? Tetapi, yang ini dikatakan istimewa. Murid-murid, tahu tak bahawa permainan ini membantu untuk meningkatkan lagi keupayaan berfikir? Kemudian, gambar yang terakhir ialah tingkap yang mempunyai bentuk poligon heptagon. Bentuk tingkap sebegini biasanya digunakan untuk tujuan perhiasan bangunan. Ayuh kita lihat pula poligon terakhir iaitu poligon oktagon. Poligon ini mempunyai 8 sisi dan 8 penjuru. Mari kita lihat gambar-gambar di sekeliling kita yang berkait rapat dengan poligon ini. Sebagai contoh, gambar papan tanda jalan raya yang mempunyai bentuk poligon oktagon. Untuk pengetahuan murid semua, kebiasaannya papan tanda ini bertujuan mengingatkan pengguna jalan raya untuk berhenti sebelum meneruskan perjalanan. Gambar yang seterusnya ialah pinggan yang mempunyai bentuk poligon oktagon. Biasanya ibu suka membeli bentuk pinggan sebegini sebab mempunyai bentuk yang cantik dan sangat selesa untuk digunakan semasa menghidangkan makanan. Gambar yang terakhir ialah gambar jam dinding. Murid-murid, sebentar tadi kita telah pun lihat jam dinding yang berbentuk segi empat dan sekarang bentuk poligon oktagon pula. Untuk pengetahuan murid-murid, jam dinding sebenarnya boleh didapati dalam pelbagai bentuk, saiz dan warna. Murid-murid yang dikasihi sekalian, kita telah pun mempelajari setiap poligon dengan teliti bersama contoh-contohnya. Sekarang, mari kita lihat pula dua jenis poligon iaitu poligon sekata dan poligon tidak sekata seperti paparan ini. Mari kita lihat persamaan antara dua jenis poligon sebelum lihat pada perbezaannya. Yang pertama ialah kedua-dua poligon dibentuk daripada garis lurus sahaja. Yang kedua, ada tiga atau lebih sisi lurus. Yang ketiga, tiada mempunyai sisi melengkung dan akhir sekali mempunyai bentuk yang tertutup. Jelas tak murid-murid? Sekarang, kita lihat pula perbezaan antara kedua-dua jenis poligon. Ada satu sahaja perbezaan antara dua jenis poligon ini, di mana poligon sekata mempunyai sisi lurus yang sama panjang dan poligon tidak sekata mempunyai sisi lurus yang tidak sama panjang. Murid-murid sekalian,
Bagi pengetahuan anda semua, sebagai contoh, sebarang poligon yang mempunyai 5 sisi lurus dikenali sebagai pentagon. Cuba lihat pada dua gambar rajah yang dipaparkan ini. Gambar rajah A mempunyai 5 sisi lurus yang sama panjang. Maka, ia dikenali sebagai poligon sekata. Manakala, gambar rajah B mempunyai 5 sisi lurus yang tidak sama panjang. Maka, ia dikenali sebagai poligon tidak sekata. Ha, senang kan murid-murid? Ingat ya, sebarang poligon yang mempunyai semua sisi lurus sama panjang dikenali sebagai poligon sekata, manakala sebarang poligon yang mempunyai sisi lurus yang tidak sama panjang dikenali sebagai poligon tidak sekata. Murid-murid yang disayangi, untuk lebih memahami poligon sekata dan poligon tidak sekata, mari kita sama-sama mengkategorikan poligon-poligon yang dipaparkan kepada poligon sekata dan poligon tidak sekata. Adakah anda bersedia? Bagus anak murid cikgu. Cuba lihat pada paparan ini. Ada 8 poligon yang berbagai bentuk. Mari kita lakukan. Gambar A mempunyai sisi lurus yang tidak sama panjang. Jadi ia dikategorikan di bawah poligon tidak sekata. Pandai anak murid cikgu. Gambar B pula mempunyai sisi lurus yang sama panjang. Jadi ia dikategorikan di bawah poligon sekata. Seterusnya gambar C yang mempunyai sisi lurus yang sama panjang. Jadi ia dikategorikan di bawah poligon sekata. Kemudian gambar D pula mempunyai sisi lurus yang sama panjang. Jadi, dikategorikan di bawah poligon sekata. Seterusnya, gambar E, pentagon yang mempunyai sisi lurus yang sama panjang. Jadi, ia turut dikategorikan di bawah poligon sekata. Seterusnya, gambar F yang mempunyai sisi lurus yang tidak sama panjang. Jadi, ia dikategorikan di bawah poligon tidak sekata. Kemudian gambar G yang juga mempunyai sisi lurus yang tidak sama panjang, jadi ia dikategorikan di bawah poligon tidak sekata. Dan akhir sekali, gambar H yang mempunyai sisi lurus yang sama panjang, jadi ia dikategorikan di bawah poligon sekata. Tahniah anak murid cikgu, dapat semua betul. Baiklah, kita akan bergerak ke perkara kedua, iaitu menghasilkan corak berasaskan bentuk poligon sekata. Cuba lihat pada paparan sebelah cikgu. Ada 6 jenis poligon sekata yang telah kita pelajari sebentar tadi. Kita boleh menggunakan mana-mana poligon sekata yang diberi untuk menghasilkan corak. Di sini, cikgu telah menggunakan 1 poligon heksagon dan 6 poligon pentagon untuk menghasilkan corak bunga. Menarik tak murid-murid? Ingat ya murid-murid, warna dan saiz poligon boleh diubah sesuai mengikut corak yang ingin dihasilkan. Penghasilan corak bukan setakat ini sahaja ya murid-murid. Anda boleh sahaja menghasilkan apa jua corak dengan menggunakan poligon sekata ini. Kini, cikgu akan membimbing murid-murid untuk menghasilkan corak dengan hanya menggunakan Microsoft Word. Tak sabar nak guna komputer kan murid-murid? Sebelum cikgu bimbing murid-murid menghasilkan corak, mari kita sama-sama melihat beberapa aplikasi corak dalam kehidupan seharian. Cuba lihat pada paparan di sebelah cikgu. Penggunaan corak amat luas dalam pelbagai bidang. Sebagai contohnya, dalam bidang permainan, ia digunakan untuk menghasilkan papan permainan chess atau dam yang menggunakan corak poligon segi empat. Seterusnya, dalam bidang seni di mana pelbagai jenis poligon sekata digunakan untuk menghasilkan corak kain batik. Corak kain batik sangat cantik kan murid-murid? Yang terakhir ialah tikar. Corak-corak yang cantik dan menarik dapat dihasilkan dengan hanya menggunakan bentuk-bentuk poligon. Baik murid-murid, mari kita sama-sama buka perisian Microsoft Word. Mula-mula, tekan pada Shapes, kemudian pilih bentuk poligon yang dikehendaki. Cikgu sekarang akan menghasilkan bentuk robot.
Jadi, cikgu menggunakan segi empat sama untuk dijadikan sebagai badan bagi robot tersebut. Seterusnya, cikgu menggunakan bentuk poligon pentagon untuk dijadikan sebagai kepala untuk robot tersebut. Kepala robot ini, cikgu boleh laras nak jadikan lebih besar atau lebih kecil. Kemudian, cikgu memilih bentuk poligon heksagon untuk dijadikan sebagai kaki bagi robot ini. Murid-murid boleh memilih warna yang sesuai ataupun warna yang dikehendaki untuk dijadikan kaki sebab ini kreativiti masing-masing kan? Sekarang, kedua-dua kaki bagi robot telah pun siap. Seterusnya, apa lagi yang belum buat lagi? Bagus, tinggal tangan sahaja. Cikgu akan menghasilkan tangan untuk robot dengan menggunakan bentuk poligon segitiga. Tangan kiri dan tangan kanan. Cantik kan? Cikgu yakin murid-murid ada pelbagai idea yang lebih menarik kan? Baiklah, kita akan bergerak ke perkara ketiga iaitu mengenal pasti dan melukis paksi simetri. Apakah yang dimaksudkan dengan paksi simetri? Mari kita sama-sama mengupas tajuk ini. Baiklah, murid-murid, sila lihat pada paparan di sebelah cikgu. Judy dan ibunya sedang berada di India untuk melihat Taj Mahal. Ibu memberitahunya yang Taj Mahal ialah satu contoh yang sempurna bagi simetri. Judy tertanya-tanya kenapa. Lihat pada sebelah kiri dan kanan. Kedua-dua bahagian itu adalah sama bentuk dan saiz. Jika anda lukiskan satu garis lurus di tengah, kedua-dua bahagian adalah sama badan. Garis di tengah ini dikatakan sebagai paksi simetri. Paksi simetri ialah garis lurus yang membahagikan sesuatu bentuk atau gambar rajah kepada dua bahagian yang sama saiz dan bentuk. Anda boleh membahagikan sesuatu objek yang mempunyai simetri ke dalam keratan-keratan yang serupa. Jika anda mahu melukis garisan di tengah-tengah bentuk ini dan dilipatkannya kepada separuh mengikut garis itu, dua bahagian itu akan sepadan. Garisan ini dipanggil sebagai paksi simetri. Simetri juga selalu dijumpai pada alam semula jadi. Satu contoh terbaik bagi situasi ini ialah seekor rama-rama. Apabila seekor rama-rama melipatkan sayap, kita dapat lihat sayap ini adalah sama bentuk. Baiklah murid-murid, lihat pula paparan ini sekarang. Jika gambar ini dilipat pada garisan putih, kedua-dua bahagian akan bertindih tepat. Jika gambar ini dilipat pada garisan putih, kedua-dua bahagian tidak akan bertindih dengan tepat. Oleh itu, gambar ini hanya ada satu paksi simetri. Adakah anda sudah memahami murid-murid? Pandai anak murid cikgu. Murid-murid sekalian, tahukah anda bahawa bilangan paksi simetri sebuah poligon sekata adalah sama dengan bilangan sisinya? Mari kita lihat bagaimana. Sila lihat paparan di sebelah cikgu. Ia menunjukkan poligon segitiga. Seperti mana yang telah kita pelajari sebentar tadi, segitiga mempunyai tiga sisi. Ini bermaksud ia juga mempunyai tiga simetri seperti ditunjukkan dalam paparan di sebelah cikgu. Jadi dibuktikan bahawa bilangan sisi adalah bersamaan dengan bilangan paksi simetri iaitu sebanyak tiga paksi simetri. Murid-murid, mari kita lihat pula poligon-poligon yang lain. Sila lihat paparan di sebelah. Poligon segi empat sama di mana ia mempunyai empat sisi. Berdasarkan pada rumusannya, bilangan sisi sama dengan bilangan paksi simetri iaitu sebanyak empat paksi simetri. Sekarang kita lihat pula poligon pentagon. Ia mempunyai lima sisi dan ini bermaksud poligon pentagon ini mempunyai lima paksi simetri. Seterusnya, poligon heksagon. Ia mempunyai enam sisi. Berdasarkan rumusannya, bilangan sisi sama dengan bilangan paksi simetri di mana poligon heksagon mempunyai sebanyak enam paksi simetri.
Paparan seterusnya menunjukkan poligon heptagon. Poligon ini mempunyai 7 sisi. Ini bermaksud poligon ini mempunyai sebanyak 7 paksi simetri seperti dipaparkan sebelah cikgu. Poligon yang terakhir ialah poligon oktagon. Ia mempunyai 8 sisi. Berdasarkan rumusannya, bilangan sisi sama dengan bilangan paksi simetri di mana poligon oktagon mempunyai 8 paksi simetri seperti paparan di sebelahnya. Baiklah, murid-murid, sekarang tibalah masa untuk melukis paksi simetri. Jom kita lihat bagaimana caranya. Pastikan anda bersedia dengan kertas, pembaris dan juga pensel. Cikgu menggunakan sekeping kertas. Cikgu melipatkan kertas tersebut kepada dua. Di sini kita dapat lihat bahawa kedua-dua bahagian bertindik dengan sempurna. Dan apabila ia dibuka, kita dapat melihat satu garisan terwujud pada tempat yang dilipat. Cikgu akan menggariskan dengan pensel. Garisan ini merupakan paksi simetri di mana garisan ini membahagikan kepingan kertas ini kepada dua bahagian yang sama saiz tanpa bertindih lebih. Baik, sekarang kita akan menggunakan satu lagi kepingan kertas. Kita akan melipatkan kertas tersebut kepada dua. Kemudian, cikgu menggunakan gunting untuk menggunting kertas tersebut untuk menghasilkan satu bentuk. Di sini, murid-murid dapat lihat cikgu sedang menghasilkan bentuk hati. Bentuk hati ini, kalau murid-murid dapat lihat, bila cikgu buka, dalamnya juga kita dapat lihat satu garisan lipatan yang telah kita lakukan tadi. Dan cikgu sekarang menggariskan garisan lipatan tersebut dan garisan ini merupakan paksi simetri. Apabila cikgu melipat bentuk hati ini ke arah yang berlainan, kita dapat lihat ada bahagian yang bertindih secara berlebihan. Maka, ini adalah bukan garisan paksi simetri. Baiklah murid-murid, seronok tak pembelajaran kita sebentar tadi? Sekarang, kita akan buat beberapa latihan untuk menguji kefahaman anda. Adakah anda bersedia? Mari kita lihat soalan pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan poligon sekata? A. Ada sisi yang melengkung. B. Mempunyai bentuk yang terbuka. C. Ada 3 atau lebih sisi lurus yang sama panjang. D. Semua jawapan di atas. Tepat sekali. Jawapannya ialah C. Ada 3 atau lebih sisi lurus yang sama panjang. Soalan kedua. Nyatakan bentuk poligon yang terdapat pada sarang lebah. A. Pentagon. B. Hexagon. C. Heptagon. Apakah jawapannya murid-murid? Pandai. Tepat jawapan anda. Jawapannya adalah B. Hexagon. Soalan ketiga. Saya mempunyai 7 penjuru, 7 sisi yang sama panjang dan saya berbentuk 2 dimensi. Siapakah saya? A. Pentagon. B. Hexagon. C. Heptagon. Dan D. Oktagon. Jawapannya? Tepat sekali. C. Heptagon. Hebat anak murid cikgu. Baiklah murid-murid semua. Murid-murid, belajar dengan bersungguh-sungguh dan buat latihan dengan baik. Kita telah pun berada di penghujung pelajaran kita untuk hari ini. Sebelum itu, cikgu ingin menerangkan semula apa yang kita telah belajar pada hari ini. Yang pertama, murid-murid dapat mengenal pasti bentuk poligon sekata bagi pentagon, heksagon, heptagon dan oktagon. Yang kedua, murid-murid sudah tahu menghasilkan corak berasaskan bentuk poligon sekata. Yang ketiga, mengenal pasti dan melukis paksi simetri. Cikgu berharap agar murid-murid telah dapat memahami pembelajaran kita pada hari ini. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Jumpa lagi di kelas yang akan datang. Bye!